Uh, Saya jemput yang berhormat uh, Surveyor Haji Muhammad Apandi uh, Muhammad Tempoh diberi ialah 20 minit Dan apabila sampai kepada taraf 3 minit akhir Maka setiausaha akan memberi syarat Silakan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam merdeka Kepada Tan Sri yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senator sekalian. Pertama sekali saya ingin merakamkan junjung kasih saya kepada kebawah duli yang, yang memilih yang di Agong dan juga Sultan Kelantan, Sultan Muhammad ke atas perkenan ampun kedua-dua kebawah duli melantik saya sebagai senator mewakili Parlimen Malaysia. Dan juga untuk mengucapkan jutaan terima kasih saya kepada yang amat berhormat menteri besar kerajaan negeri besar Kelantan dan kerajaan negeri Kelantan dan Dun Kelantan yang telah mencalonkan nama saya sebagai senator mewakili negeri Kelantan untuk bercakap bagi pihak negeri Kelantan dan rakyat Kelantan. Tan Sri yang dia Pertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senator sekalian. Bagi saya bercakap atas isu titah diraja titah ke bawah duli yang maha mulia yang dipertuan agung saya ingin merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim walau ahna ahlul qura aman wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard yang bermaksud bila mana rakyat negara tersebut beriman dan bertakwa maka Allah akan melimpahkan rezeki dan juga berkat keberkatan daripada perut-perut bumi dan juga daripada langit. Dan juga saya ingin merujuk kepada jawapan yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia yang kedua, Tun Abdul Razak bin Hussein, semasa menjawab pertanyaan yang berhormat Petaling Timur pada ketika itu, yang berhormat Encik Lim Kit Siang dalam Dewan Rakyat pada 15 November 1974. Upa. Ucapannya yang berbunyi Tan Sri Yandi Pertua Tuan Yandi Pertua Semua negeri di Malaysia Melainkan Sabah dan Sarawak Telah menandatangani perjanjian dengan Petronas Sebagaimana yang dikendaki oleh Akta Kemajuan Petroleum 1974 Saya diberitahu Kerajaan Selangor telah pun bersetuju Menandatangani perjanjian ini Mengikut perjanjian itu tiap-tiap negeri akan menerima 5% daripada nilai petroleum yang dijumpai dan diperolehi dalam kawasan perairan atau di luar perairan negeri tersebut yang dijual oleh Petronas ataupun agensi-agensi ataupun kontraktor-kontraktornya Tan Sri Andi Pertua Yang berhormat ini selingan saja ya. pada waktu yang berhormat sebut tarikh itu saya ada di Dewan Rakyat. Sebagai, Terima kasih. Sebagai, saya Saya tahu sebagai tansri sebagai tansri seorang ahli parlimen yang baru <laughs> dan saya memang ingat ucapan tersebut. Silakan. Terima kasih, Tan Sri <laughs> yang dipertua. Tan Sri yang dipertua, uh, Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala memberi rezeki kepada negeri Kelantan dan negeri Tengganu dengan penemuan telaga-telaga minyak di perairan yang tidak di, di dalam tiga batu nautika, tetapi sekitar 40 batu nautika dan sehingga kepada sempadan Malaysia Thailand dan juga Malaysia Vietnam. Alhamdulillah saya diberi kesempatan untuk mengukur jarak telaga-telaga minyak tersebut sama ada yang berada di sempadan Thailand Malaysia dan juga di Malaysia Vietnam dan juga beberapa telaga-telaga minyak yang berada berhampiran dengan negeri-negeri di semenanjung Malaysia. Apa yang mengembirakan saya, walau tidak mengembirakan banyak pihak, kebanyakan telaga-telaga ini jauh lebih hampir kepada negeri Kelantan, pantai-pantai di negeri Kelantan, berbanding dengan pantai di Patani, Chalna, dan juga pantai di Terengganu. Sehingga ada telaga-telaga minyak yang antaranya ialah damar, bintang, lawet yang berada dalam dalam kelompok 4 PM326 B berjarak tidak melebihi 100 km daripada pantai negeri Kelantan. Tan Sri yang dipertua pada kira-kira 10 tahun yang lampau telah ada satu perjanjian yang konkret antara kerajaan atau pentadbiran Kuala Lumpur pada ketika itu, belum lagi putera, sorry, maaf, Tuan Seri, kerajaan pentadbiran Putrajaya pada ketika itu dengan kerajaan negeri Kelantan. Perdana Menteri yang keempat telah bersetuju dengan Yang Amat Muhammad Menteri Besar pada ketika itu, Tuan Guru Haji ini Abdul Aziz Nikmat untuk membina satu kompleks petrokimia di satu kawasan yang dinamakan Pantai Senok. Pantai Senok ini merupakan tempat yang strategik dan paling hampir kepada lokasi-lokasi telaga-telaga minyak antara yang saya sebutkan tadi dan juga telaga-telaga minyak yang lainnya. Dan atas kejujuran bersama maka telah disepakati bahawa kerajaan negeri pada ketika itu menyediakan kemudahan untuk tujuan pengambilan tanah untuk tujuan membina kompleks petrokimia tersebut. Dan syarikat yang akan melaksanakan dan menampak limpahan dari projek-projek ini adalah KUB. Yang ini syarikat yang dimiliki oleh parti pemerintah pada ketika itu Tan Sri yang dipertua. Alhamdulillah perjanjian telah dilaksanakan. Perjanjian telah dibuat, dilaksanakan dan media masa telah memaparkan seluas-luasnya perjanjian tersebut. Tapi malanglah Tan Sri. Atas apa jua alasan hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang mengetahui. Walaupun tempat ini paling strategik, paling hampir kepada telaga-telaga minyak, termasuk telaga-telaga minyak berada di sempadan bersama Malaysia Thai dan juga sempadan bersama Malaysia Vietnam, projek itu tidak diteruskan walaupun kerajaan negeri telah menyediakan kemudahan-kemudahan, pelbagai kemudahan termasuk bersetuju untuk segala limpahan ekonomi akan di, akan dikendali diurusi diurus oleh syarikat KUB yakni syarikat milik parti pemerintah pada ketika itu di mana kerajaan negeri telah pun sebagai denak orang, orang kata orang Melayu kata denak telah membina satu satu syarikat yang berurusan dengan petroleum yang dinamakan Oil di bawah perbadanan kemajuan iktisad negeri Kelantan sebagai denak untuk memang menjemput syarikat-syarikat lain dan KUB itu sendiri supaya membina dan menjalankan aktiviti petroleum dan apa-apa jua perniagaan yang berasaskan petroleum pada ketika itu. Pada yang masa yang sama juga, kerajaan negeri telah menjadikan perbadanan kemajuan iktisad negeri Kelantan sebagai agensi pemudah cara di mana pengambilan tanah ini akan dilakukan oleh perbadanan kemajuan iktisat negeri kantan kerana kita tidak dapat tidak dapat elak kerana tanah-tanah milik banyak di situ tetapi tidak melibatkan construct cost pembinaan yang tinggi kerana tanah di situ rata tetapi pengambilan tanah tidak dapat dielakkan maka untuk memudah cara kerajaan negeri telah mengarahkan perbadanan kemajuan iktisat negeri kantan sebagai syarikat pemudah cara supaya projek ini berjalan dengan lancar. Jadi, Perbadanan Kemunjang Iktisat telah menjalankan kerja secara intensif pada waktu itu. Mengenal pasti tanah-tanah, menjalankan kerja-kerja ukur dan, dan melibatkan syarikat-syarikat soal investigation dengan izin dan juga menjemput sebab untuk petak-petak tertentu, bahagian badan tertentu, syarikat-syarikat perunding, kejuruteraan, Perunding, perancang bandar dan sebagainya, supaya memudahkan, melicinkan kerja-kerja pembinaan kompleks petrokimia di Pantai Senok tersebut. Saya pada kali ini memohon kerajaan di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Kelapan dengan panggilan manja PM Abah, panggilan manja Abah supaya memikirkan kembali supaya Kelantan yang pada satu ketika agak terpinggir agak terpinggir supaya projek ini diteruskan kembali asasnya ke asasnya telah pun diterokai dan insya Allah untuk meneruskan uh, kompleks petrokimia -petro ini aktiviti-aktiviti sudah sampai ke tahap-tahap yang ketiga keempat tidak perlu lagi kepada tahap permulaan. Saya menjadi tekan begini Tan Sri kerana sekarang ini penegakan tenaga melalui satu peringkat kompetensi eh, peringkat pertandingan sengit. Kerana sekiranya kos bahan api itu tidak dapat dijual melalui paras tertentu, maka banyak platform-platform yang terpaksa ditutup. Bahkan antara langkah-langkah yang dijalankan oleh Petronas akhir-akhir ini, banyak platform-platform ini sudah tidak digunakan lagi, tidak berpenghuni secara secara komersial, hanya skeleton dengan izin of staff yang masih berada di platform, tetapi banyak menggunakan helikopter untuk menghantar secara harian pekerja-pekerja daripada sama ada lapangan terbang Kota Baru Pengkalan Jepang ataupun daripada lapangan terbang di Kertih ha, oleh syarikat Westar West Aviation. Dan langkah penjimatan seterusnya yang dilakukan oleh Petronas di mana sebahagian besar telaga-telaga pelantar-pelantar yang berada di bawah pada 100 km sekarang mereka transfer dengan izin pekerja-pekerja ini dengan bot bermula subuh ke pelantar dan sampai balik ke ke pelabuhan di Pulau Duyung Terengganu sekitar waktu isyak secara harian waktu-waktu bekerja. Ini antara langkah-langkah yang diambil oleh Petronas demi menjimatkan kos kerana persaingan kos bahan api sangat mencabar akhir-akhir ini. Bahkan kita dikejutkan beberapa hari yang lepas untuk satu tempoh yang lama, kita baru mendengar Petron Petronas satu-satunya syarikat negara kita yang berada dalam Fortune 500 seluruh dunia the only dengan izin panel the only company Malaysian company dalam bracket Fortune 500 telah mengalami kerugian yang besar separuh tahun 21.6 bilion tunai. Ini berita yang sangat menikam kalbu kita semua. Kerana hampir lebih kurang antara 80 bilion tiap-tiap tahun sama ada pemberian wajib ataupun juga dividen yang disalurkan oleh Petronas kepada eh, kewangan negara untuk menampung segala aspek pengurusan dan pembangunan. Dengan ini kita melihat bahawa dalam jangka panjang kita tahu bahawa competition dengan izin competition sangat mencabar maka dengan pembinaan kompleks petrokimia di negeri Kelantan Patas Senak, yang jaraknya jauh lebih dekat umpamanya paling jauh di sempadan Malaysia Thailand cakrawala dengan izin kalau tak silap saya Tan Sri itu keluar, hanya berjarak 138 km dari pantai Senok ini saya yang suka menggunakan GPS ha? antara syarikat yang pertama menggunakan GPS dalam negara kita adalah syarikat saya Tan Sri dengan izin Kemudian saya pada masa sama daripada telaga tersebut pelantas kepada sempadan di Thailand yang dan menjadi tempat pendaratan berjarak 270 km dan ke Kemaman juga lebih kurang 280 km. Jadi kalau dari segi rasional perniagaan inilah waktunya kita sama-sama memikirkan perniagaan bahan api di masa depan. Jadi sudah tentulah kompleks dan tempat yang paling sesuai adalah di negeri Kelantan. Tanpa meninggalkan kompleks sedia ada insya Allah. Bahkan alasan saya kemukakan ini adalah kerana di bawah Perdana Menteri yang ke-6, bawah Perdana Menteri ke-6 telah dirancangkan jajaran dengan izin ECRL, East Coast Railway Link daripada Port Klang dan seterusnya ke pantai timur sehingga kepada bandar Tunjung lebih kurang 2 atau 3 km daripada bandar Kota Baru. Di samping itu ada lagi satu stesen di negeri Kelantan yakni di Tok Bali. Tok Bali dengan senok hanya sekitar 5 km ke 7 km. Jadi rangkaian ataupun rantaian jalan kereta api laju sudah tersedia di dalam perancangan tersebut daripada Kuala Lumpur daripada Port Klang sampai kepada Kota Baru di Tunjung dan juga di Tuk Bali berhampiran dengan tempat yang telah sama-sama dipercudi oleh kerajaan Pentadbiran Putrajaya dulu dan juga kerajaan Negeri Kelantan. Yang kedua, tender telah pun tutup untuk kerja-kerja ukur tanah, kejuruteraan dan juga dengan izin soil investigation daripada lebuh raya daripada hentian lebuh raya terakhir sekarang ini di gemuruh terengganu ke Pengkalan Kubu di negeri Kelantan. Laluannya juga hampir-hampir selari, hampir-hampir saya tidak kata selari, hampir-hampir selari dengan laluan ICRL tersebut. Dengan ini memberi sokongan yang lebih untuk melayakkan lagi Pantai Senak dijadikan satu lagi pet kompleks petrokimia selain daripada apa yang ada di Kertih sekarang ini. Ini insya-Allah oleh kerana Tan Sri yang dipertua sedia maklum tempat yang paling hampir dengan Ho Chi Minh City adalah di Kota Baru. Dalam tanah air sepanjang pantai di negara kita yang berjumlah lebih kurang 4800 km panjang seluruh pantai Malaysia ni tak termasuk pulau-pulau sehingga ke Sabah Sarawak titik pantai yang paling hampir ke Ho Chi Minh titik pantai yang paling hampir ke Bangkok titik hampir, paling hampir ke Sihanoukville v, di Cambodia, semua tempat-tempat tersebut berada di negeri Kelantan bahkan daripada report-report laporan kita perolehi dan saya terlibat Air Asia telah bersetuju menjadikan hub kota baru untuk ha, kawasan lingkungan penerbangan ke kawasan Indochina begitu juga syarikat Firefly juga telah bersetuju untuk diadakan satu penambangan, diadakan penembangan daripada Kota Baru ke Ho Chi Minh. Jadi ini menunjukkan tanda-tanda keyakinan pelabur kepada lokasi ini kepada negeri Kelantan itu untuk dijadikan hub baru sama ada hub penerbangan dan juga kepada hub petrokim petrokimia itu sendiri. Bahkan Tan Sri Andi saya sebagai mewakili negeri rakyat Kelantan merakam junjung kasih kepada kebawah duli yang memihil Sultan Muhammad Kelima. Kerana atas inisiatifnya, maka telah terbina mm -hmm. satu pelabuhan mini yang kita pandaikan ha? supply base untuk Bali. Boleh golong yang bermakna. Insya Allah tiga minggu InsyaAllah Tansri. Tadi nampak saya sokong banyak Tansri ya <laughs> Jadi saya mohon Tansri kalau boleh kita fikir tuh Bali supply base ni mengikut cerita managing director yang dulu dia managing director kepada Kemaman Sepala Base. Kepada kerajaan ini Kelantan semasa taklimat, dia bagi tahu this place dengan izin, this port is 10 times better than the other port that I've already initiated dengan izin Tuan Tan Sri. Maknanya cukup strategik pelabuhan Tok Bali paling hampir kepada Ho Chi Minh, paling hampir kepada China, paling hampir kepada Jepun, paling hampir kepada Bangkok dan sebagainya. Justru itu inilah waktunya dengan izin, This is the moment. No other moment dengan izin This is the moment since we are together dengan izin, Marilah bersama-sama bersungguh-sungguh untuk menjadikan pet, pol, petro kompleks petro kimia di Pantas Nak Bacok demi kelangsungan perniagaan bahan api di masa depan. Wallahualam. Terima kasih Tansyir dan sahabat-sahabat sekalian. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah Ayah Muhammad penyampaian ulung dan juga dengan cara yang sentiasa kita tekankan tanpa menggunakan teks dan olahan itu akan kita rakam sebagai petua yang baik